jumlah kumulatif kes positif global COVID-19 kini melebihi 34 juta. Ini berikutan lebih ratusan ribu jangkitan baharu direkodkan dalam tempoh 24 jam. Data terbaru Johns Hopkins University menunjukkan Amerika Syarikat terus kekal sebagai negara paling teruk terjejas dengan 7.26 juta kes jangkitan. Ini diikuti India dengan 6.31 juta kes, manakala Brazil merekodkan 4.81 juta kes. Jangkitan COVID-19 di Rusia pula melepasi angka 1.17 juta kes. Sementara itu, Colombia, Peru, Spanyol, Mexico, Argentina, Afrika Selatan dan Perancis melepasi angka setengah juta kes. Negara dalam lingkungan angka 300,000 hingga 500,000 kes jangkitan COVID-19 adalah Chile, United Kingdom, Iran, Iraq, Bangladesh. Sementara itu, statistik Johns Hopkins University menunjukkan jumlah kumulatif kematian global akibat COVID-19 sudah melebihi sejuta kes. Amerika Syarikat kekal merekodkan jumlah kematian tertinggi dengan lebih 207,000 kes. Ini diikuti Brazil dengan 143,000 kes. Manakala India dan Mexico masing-masing merekodkan lebih 98,000 dan 77,000 angka korban. Manakala United Kingdom catat 42,000 kes. Itali, Peru, Perancis dan Spanyol pula berkongsi angka korban melebihi 30,000 kes. Iran dan Colombia pula merekodkan angka lebih 25,000 kes korban. Jepun mula membenarkan kemasukan warga asing dari seluruh dunia bermula Khamis. Warga asing yang dibenarkan adalah daripada golongan profesional seperti pendidik, pakar perubatan, pelajar dan lain-lain. Kemasukan pelancong asing pula masih tidak dibenarkan. Memetik laporan antarabangsa, warga asing yang dibenarkan masuk haruslah berada di Jepun secara jangka sederhana atau panjang selama 3 bulan atau lebih. Warga asing yang layak perlu diuji negatif COVID-19 sebelum masuk atau sebaik sahaja tiba di Jepun. Manakala penaja mereka seperti syarikat atau organisasi yang terlibat diharap dapat memastikan mereka melakukan pengasingan diri selama 14 hari. Mereka juga dilarang menggunakan pengangkutan awam selama tempoh pengasingan diri. Kerajaan Jepun juga sedia mempertimbangkan kemasukan 1,000 warga asing setiap hari dan angka berkenaan dijangka bertambah pada bulan-bulan seterusnya.